Selain itu, Abang Joe berkata memperjuangkan perkara dalam Perjanjian Malaysia 1963 merupakan manifesto gabungan Parti Sarawak pada PRU ke-15. Menurutnya, ia termasuk menuntut dan mengembalikan apa yang seharusnya menjadi hak rakyat Sarawak, terutama dari sudut ekonomi dan perundangan. Antaranya ialah mengenai dengan agihan 112D, walaupun rakan kita mungkin sudah menerima, kita berteraskan kepada formula. Yang keduanya ialah administratif dari sudut our court of law. Kerana dulu kita ada Borneo High Court. Maka kita hendaklah rujuk perkara itu ke dalam perundangan kita. Dan ketiganya iaitu jabatan-jabatan teknikal yang harus diiktiraf sebagai jabatan yang akan melaksanakan projek-projek federal di Sarawak.